I akan try satu produk yang benda ni sebenarnya quite viral juga. I pun sebenarnya banyak dapat DM untuk try benda ni. Ini sebenarnya Black Sea Salt Deep Purifying Bubble Mask, yang mana dia ni mask yang bila kita pakai dia akan keluar bubble. Okay, kalau ikut I beli sekotak ni harga dia RM37 macam tu kalau tak silap I, and dalam dia ada 10. Katanya mask ni sesuai untuk orang ada oily skin ataupun ada sensitive skin ataupun apa saja jenis skin, semua boleh pakai, tak ada masalah. Kalau tengok kat depan ni ada nampak charcoal. Sebab apa? Dalam dia ni dia letak charcoal, yang mana charcoal ni bila kita pakai dia akan activate and dia boleh meresap dalam kulit kita, dalam pores yang dalam-dalam kan, yang biasanya macam apa tersumbat-sumbat tu, dia boleh bersihkan kita punya pores tu. Okay, kalau ikut daripada kotak ni tak ada apa-apa sangat lah, dia just tulis cara untuk kita pakai. Pada segi apa yang I baca lah, dalam ni dia ada letak satu bahan yang biasanya dia letak dalam air gas, air karbonat yang biasa kita minum tu kan. Kan kita ada rasa macam apa yang bubbly tu kan, bubble-bubble tu. So bila kita pakai dia akan activate, and kena dengan charcoal tu dia akan timbulkan buih tu. So bubble ni sebenarnya melalui satu proses yang mana nama dia oxygenation. Proses ni lah yang akan bantu untuk masuk dalam pores kita tu and buang yang kotor-kotor dalam kulit kita. That's why kenapa dia ni sesuai untuk orang yang ada blackhead, orang yang ada whitehead, orang yang jenis kulit yang sangat-sangat berminyak. You all patut try benda ni. Banyak spa-spa dia orang gunakan proses macam ni untuk keluarkan ataupun bersihkan kulit kita. So I pun tak sabar sebenarnya nak pakai mask ni. Sebelum tu make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Okay, sebenarnya I dah pakai benda ni dalam 3 minggu, and guess what? I'm so in love bila pakai benda ni. I tak tahu for some reason bila pakai kulit I jadi sangat-sangat bersih. Even I ada kulit yang kering, dia tak buat kulit I pedih. So I akan tunjuk kat you all macam mana cara I pakai and apa hasil dia lepas tu. Dia datang macam ni. Betul-betul charcoal punya colour ni kat sini. And I akan terus apply kat muka. Tapi satulah, dia punya mask macam tebal juga. I akan terus apply. Dia ada satu bau wangi, yang bau wangi dia macam bau sabun. I tengok muka I sekarang kan, I macam ada satu cerita yang mana orang tu pakai mask untuk bunuh orang. So I akan biarkan benda ni 15 minit. I akan tengok apa dia punya reaction tu. Boleh tengok tak sekarang yang mana mask tu dah keluarkan buih-buih tu dulu. Nampak tak dia ada reaction? Dia macam keluar buih-buih tu. Ini sebenarnya I pakai baru lebih kurang dalam 4 minit macam tu. And benda ni sebenarnya kalau kita tarik pun dia boleh timbul balik tau. So I akan cuci muka I dulu. Kita akan cerita lebih lagi lepas ni. So lepas I pakai dalam 3 minggu ni, I sangat-sangat suka result dekat kulit I. I rasa kulit I sangat-sangat bersih. Even though I ada kulit yang sangat kering pun, dia tak buat kulit I pedih tau bila pakai. Itu satu benda yang paling I suka bila pakai mask ni. And I rasa for some reason juga kulit I macam bersih. I rasa macam sangat-sangat bersih. Even kan macam kulit-kulit yang kering tu pun dia bersih. That's why kenapa I rasa macam I suka sangat bila pakai mask ni. Jangan tahu sebenarnya I suka mask-mask yang pelik-pelik ni sebenarnya. Untuk blackhead ataupun whitehead I tak boleh cakap banyak sebab apa I tak ada masalah tu. So I'm not sure benda tu betul-betul boleh keluar ataupun tak. Tapi kalau ada sesiapa pernah pakai and rasa blackhead dia atau whitehead dia kurang, boleh komen kat bawah nanti, okay? So kalau nak tanya I, absolutely I sangat-sangat recommend untuk sesiapa kalau nak try benda ni. I akan letak link dekat bawah nanti. I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe. Until my next video, I love you all.